Sebanyak 90% kes membabitkan syariah di Johor berjaya diselesaikan sepanjang tahun lalu. Hakim Kanan Mahkamah Tinggi Syariah Johor, Muhammad Khaldun Muhammad Sharif berkata, ia membabitkan pelbagai kes syariah iaitu mal dan jenayah. Jelasnya, kes mal merangkumi hal penceraian, hak penjagaan anak dan harta sepencarian. Sementara itu, kes jenayah adalah seperti khalwat, judi dan minum arak. Tambah Muhammad Khaldun, kes penceraian kebanyakannya berpunca daripada kegagalan dalam pengurusan rumah tangga, kewangan, ekonomi dan mempunyai masalah ketidakserasian. Alhamdulillah sepanjang 2018 kita telah berjaya menyelesaikan kes cukuplah sekitar hampir 50% kes-kes telah berjaya diselesaikan. Semua kes insya-Allah. Figurnya kena boleh dirujuk pada mahkamah setempat insya-Allah. Setakat ini masih lagi dalam jumlah yang masih dapat diselesaikan. Walaupun jumlahnya kalau segi jumlah mungkin tinggi, tapi faktor penting adalah penyelesaiannya yang kita dapat selesaikan. Muhammad Khaldun berkata golongan muda yang berumah tangga dinasihatkan mendalami ilmu rumah tangga sebaiknya. Ia termasuk cara pengurusan rumah tangga, ekonomi, emosi dan anak-anak. Dalam pada itu, Pengerusi Jawatan Kuasa Hal Ehwal Agama Islam dan Pendidikan Negeri Johor Aminul Huda Hassan berkata pihaknya bercadang untuk membuat perbincangan semula dengan Jabatan Kehakiman bagi menambah baik modul kursus perkahwinan. Dia kursus ini dari pada sudut tu memang benda tu memang dari program kan. Dia mungkin ditambah baik berdasarkan kepada isu lah. Mungkin daripada sini dia akan boleh buat satu, apa ni kata orang, perbincangan semula dengan di pihak hakim lah khususnya sebab dia tahu isu apa sebab berlaku perceraian dan di sini maklumat-maklumat tambahan daripada isu-isu yang berkaitan mungkin boleh diperbaiki ya isu ada dia punya khusus pra-perkahwinan tadi untuk menambahkan isi atau konten yang nak diberikan pada pasangan yang berkhusus. Konten lah insyaAllah. Dalam perkembangan berkaitan, jelasnya pada tahun ini seramai 180 peguam syari'i ditauliahkan sijil guaman syari'i di Johor mengikut kaedah-kaedah peguam syari'i negeri Johor tahun 2015. Hujannya sijil itu bersifat tahunan dan perlu diperbaharui setiap tahun. Sebelum ini, Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Hanayo berkata, lebih 1/3 perkahwinan yang berakhir dengan perceraian berlaku dalam tempoh 5 tahun pertama perkahwinan. Jelasnya, pendedahan itu berdasarkan kajian oleh Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara, LPPKN.